kosak kan. Kalau kosak kau dah, bukan kau. Kau jawab buluk. Bukan kau bagi haid tu haram membaca Quran, kosak baca Quran. Kau ni tahan nak kata apa. Assalamualaikum, kaya cik. Allah. Eh, tu lah seorang. Oh, yelah. Seorang. Oh, yelah tu. Oh, tak faham. Kau kena dekat sini. Boleh. Boleh start up. Memang tak boleh ke. Ni. Siapa dia? Oh, Indonesia. Oh, betul? Buat apa sini? Oh, kat situ, kat ni. Mbak Telur kan? Oh, kat sini. Oh. Oh, itu. Kori. Oh, Mekah lah. Dia duduk sana lah. Oh, duduk sana lah. Dia jadi-jadi buat apa? Sana. Imam. Imam kat mana? Oh, ingat masjid haram. Oh. Dia salah apa? Oh, oh, kita malu dia. Eh, dengar tak tu? Macam tak dengar eh. Test, test, test. Jangan suara, jangan suara. Oh, dia gitu.
Jadi gemboh tu. Hah? Gereja balik. Oh, gereja balik. Ayah. Mana ayah kita? Baru start nak. Doktor. Ha? First time. Ya. Jangan suara. Jangan suara, jangan suara. Test, test. Pakai dia. Test, test, test. Jangan suara. Hah? Tak. Sekali, sekali, sekali. Sekali. Subhanallah. Cuba tak pakai ni. Assalamualaikum. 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 Cuba tak pakai ni. Oh, tak pakai ni jelah. Tak pakai ni jelah. Ya kan. Assalamualaikum. Oh, takkan ajalah ni. Oh, tak pegang lagi lah. Tak makan ni lah. Okay, tu start tu. Assalamualaikum. Oh, tak pegang lagi lah. Tak makan ni lah. Mana 4 orang eh? Teruk tu yang boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Tengok. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Jadi sebelum kita baca, kita nak buat pembetulan sikit lah. Minggu lepas jawab, silap jawab sikit. Iaitu, Al-aslu fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrabi zamanin. Okay. Soalan hari itu, kalau seseorang perempuan tidur dalam keadaan dia haid, kemudian bangun-bangun suci. Maka atas kaedah ini, Al-aslu fi kulli hadithin. Asal pada setiap sesuatu yang berlaku, takdiruhu, takdirnya ialah, takdir itulah, takdir benda berlaku tu. Bi aqrabi zamanin, dengan masa yang paling hampir. Jadi sekarang ni dia tengok zahir sucinya ialah selepas bangun tidur. Makna dia akan menghukumkan dirinya suci itu pada ketika itu sahaja. Makna waktu tidur itu dia haid lah. Gitu. Macam itu disebut, itu disebut pula. Itu boleh tengoklah kita Al-Ashbah wal-Nadha'ir, masail-masail di bawah kaedah ini. Al-aslu fi kulli hadithin, cari-cari kaedah berapa tak tahu. Dia tulis Al-aslu fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrabi zamanin. Dia tengok. Di masail-masail itu semua dihukumkan zahir pada ketika dia lihat sahaja. Yang sebelum betul-betul dihukumkan tidak. Mana?
Contoh sekarang ni perempuan tidur haid. Bangun tidur suci. Okey, dia zahir hukum suci ialah ketika dia bangun. Mana sebelum bangun dihukumkan zahir haid seperti mana sebelum tidur. Ha, macam seorang yang puasanya buka pukul 7:30, dia cek-cek 7:32 ada darah. Jadi dia pun akan kata, "Eh, kemungkinan darah keluar sebelum kot." Ha, jadi ada kemungkinan begitu. Maka atas kaedah ini al-aslu fi kulli harithin taqdiruhu bi aqrabi zamanin, maka dihukumkan zahirnya 7:32 itu yang haid, 7:31 dan sebelumnya ialah suci. Ah ha, gitu eh. Tu yang pertama. Kemudian ada orang tanya dekat inbox kita ni. Dia kata apa? Dia kata, "Assalamualaikum. Nak tanya sikit bab awal mukaddimah tu. Antum mada naqal?" Oh, pakai antum, tak ada antum apa. Hang tak apa. "Bagi yang haid dan seangkatannya," seangkatannya mungkin kata hadas kot, "mesti diqasakkan kita baca Quran. Kalau qasak Quran, jadi Quran. Bukankah bagi haid itu haram membaca Quran dengan qasak membaca Quran?" Ha, betul lah. Bermasalah. Dia gini, bagi orang yang baca Quran dalam keadaan haid, bagi orang yang baca Quran junub, maka dia perlu pada qasak baca tu. Sebab bagi orang yang berjunub, bagi orang yang haid nifas, dia diharamkan baca Quran. Jadi kalau baca macam mana? Oh, kalau baca kena ada qasak. Sebab ada kadang-kadang ayat Quran itu bukan untuk dibaca Quran. Contoh, naik kenderaan. Ada ayat Quran yang menunjukkan doa naik kenderaan. Contoh lagi ialah apa nama? Baca tiga kul contohnya. Sebelum tidur, tu disebut dalam kifayatul akhyar. Boleh tengok situ. Jadi itu ada ayat Quran. Jadi bila orang berhadas junub besar ni ataupun haid, dia mesti qasat. Jadi bila qasat Quran, hukumnya haram. Bila qasat zikir, tidak haram. Tak qasat apa-apa, itlak, tidak haram. Berbeza dengan orang yang tidak nifas dan haid, orang yang tidak berjunub, seperti kita ni, orang biasa, normal, maka dia kalau tak qasat Quran pun, dia baca Quran jadi Quran. Tu tengok by juri lah. Bila tengok sendiri. Ini kena sebut kitab tu. Pergi tengok sendiri lah. Ha, tu eh. Habis. Okey, selesai. Kemudian qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang kita, walhasilu anna alwana khamsatun. Walhasilu mubtada dan bermula hasilnya, kesimpulannya, annal alwana, bahwasanya warna-warna itu, al alwana isim anna, khamsatun khobar, khobar anna, ha, tu lima. Jumlah annal alwana khamsatun itu khobar al hasilu. Selesai. Ada lima saja, yakni menurut istiqra Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Aqwaha, bermula yang terlebih kuatnya, lebih kuat al alwan. Khobar al aswadu ialah darah hitam. Ah ha, tengok. Al-aswadu, ma'rifah. Aqwaha, ma'rifah dengan idhafah isim mudmar. Maka dalam kaedah mubtada khabar, kalau dua-duanya ma'rifah, yufidul hasar. Memberi paedah hasar. Ha, eh? Maknanya, hanya sonya. Bermula darah yang paling kuat sekali ialah satu ya. Al-aswad, hitam. Ha, selesai. Baru thumma, thumma litartib. Ha, eh? Kemudian, yang ni min haithul quwah juga. Ada orang mengajar kata hitam sahaja. Kuat. Okey tu macam mana? Okey. Daripada tadi je? Ya, bawi. Ha. Ha, eh? Ha, jadi, apa nama tadi? Ha, makulat, makulat pula. Ha, yang terlebih kuat bukan maksud, bukan bermaksud merah, coklat atau perang dan kuning itu lemah, keruh itu terlebih lemah, bukan. Dia lemah kuat ni nisbah sesuatu warna dengan sesuatu yang lain. Itu kalau belajar makulat idhafi. Makulatul idhafi. Makulat tu ini makulat. Idhafi sandaran sesuatu. Sandaran kita dengan ayah. Ayah tu dipanggil ayah sebab disandar pada kita, kita ni anak dia. Jadi dia tu ayah. Kuat dengan lemah. Lebih kuat, lebih lemah. Ha, nisbah kuat, lemah dan tersangat lemah ni nisbah sesuatu dengan sesuatu lain. Jadi hitam nisbah merah, hitam kuat, merah lemah.
hitam, merah, kuning. Kuning terlebih terlebih lemah, merah tu lemah dan juga hitam tu kuat. Merah, coklat, keruh, keruh tu sangat lemah, coklat tu lemah, merah tu kuat. Ha gitu. Thummal humratu, kemudian selepasnya ialah merah. Thummas syukratu, kemudian perang atau coklat. Thummas sufratu, kemudian kuning. Thummal kudratu, kemudian keruh. Nuktah. Ha tu dia panggil tartik dalam mazhab Syafi'i. Ini pandangan mu'tamad lah. Tetapi dia pun kata waqila ay waqala ba'dul ulama, dan kata sebahagian ulama, al qudratu muqaddamatun ala sufrati. Okey, jadi keruh itu kuning keputih-putihan. Kuning itu kuninglah. Syukrah itu perang, coklat. Humrah tu merah. Aswad itu hitam. Okey. Bal huwa, bal idrab intiqali. Bal bahkan huwa bermula dia, dia. Hadzal qil ni. Ha. Yang qil ni lah. Alladhi iyalah yang, alladhi khabar. Iyalah pendapat alladhi ay alqaulu alladhi i'tamadahu, yang telah memu'tamadkan, yang telah berpeganglah akan dia, akan alladhi oleh asy-syaikhu Atiyyatun, oleh Syekh Atiyyah. Ha hak ni yang kita kata, yang dia kata asy-syaikh Atiyyah ni, ni dalam taqrir al-Ujhuri. Dalam taqrir yakni huraian ta'liq oleh al-Imam al-Ujhuri rahimahullahu taala. Wa anna sifati, ha wa anna sifati. Ha tu. Ini athah bagi kata annal alwana ai wal hasilu, dan bermula hasil kesimpulannya anna sifati, bahwasanya sifat-sifat yang ghairal alwani, yang selain daripada warna itu, khabar anna arbaatun, adalah empat. Ada empat lagi selain warna. Apa dia? Athakhanu, pekat. Awinnatnu, ataupun busuk. Ha, tu badalah athakhanu au athaf. Awinnatnu, busuk. Au huma, atau kedua-duanya, athakhan dan annatnu, busuk dan pekat, dua-dua sekali. Awit tajarrudu anhuma, an athakhan awinnatni, ataupun tak ada langsung, bebas daripada kedua-duanya, nya pekat dan busuk, tak ada langsung lah. Bila tak ada langsung, makna semata-mata warna. Tak ada busuk, tak ada pekat. Intaha hasiyatul baijuri. Macam biasalah kita baca ibarat dulu, sekejap lagi buat pecah otak di papan putih. Baijuri muka surat 112. Kemudian masyakka fi bulughihi yauman wa lailatan minad dami laisa bihaidin inda ibni hajarin. Indal imami ibni hajarin, itu simbol bagi Ibnu Hajar. Ma barang, bermula barang, syakka, yang telah syaklah ia, fi bulurihi, yang telah syaklah ia, ia seorang, fi bulurihi, fi buluri ma, pada sampai nyonya ma tu, yauman, ma tu maksud kena pada darah, sampainya darah, yang ni sampainya keluar darah, yauman walailatan, sehari semalam. Oh, jadi ma tu, ma tu bulurihi, buluri ma, bayan, minad dami, ma tu kena pada bayan. Kena pada dam. Ha. Apa ma tu? Ma tu datang apa? Minad dami, daripada darah. Ha, hak tu tu khabar ma laisa, jumlah laisa khabar ma. Laisa ai laisa ma syakka ila akhirih tu bihaidin ba zaidah. Haidin khabar. Khabar laisa. Ha, jumlah tu khabar ma. Tapi yang kata tidak haid ni inda inda hajim ai al imami ibni hajarin, di sisi Imam Ibn Hajar. Wa haidun, dan dihukumkan haid inda Muhammad Ramli mimra al-imam al-imam al-ramli. Ha, eh, ni syok. Mana kalau dia contoh dia tulis dah, eh, tiba-tiba hilang nota, contohlah. Hilang mana tu? Kata, oh sudah malam. Aku rasa petang dah ni, mari apa? Pukul 3 aku rasa petang malam. Sekarang dah pukul 2 dah. Eh, semalam pukul 2 ke 3 eh? Ha, contohlah. Ha, contoh mari sekaligus 24 jam. Dia pun syok.
Cukup ke doa? Dia hilang notor tikus ambil contoh ah. Maka macam mana? Ha ni lah. Sama ada dia tu dihukum haid ataupun ghairul haid. Ha tu. Ha buatlah taklid lah apa masalah lagi. Ha hilang-hilang apa? Ha. Qalahu fil adadi. Ha qalahu ai qala al imam ar-ramli hu akan dia. Akan masyaka tu fil adadi pada bilangan ai fi adadi khurujid dam pada bilangan hari keluar darah tu ataupun bilangan masa keluar darah tu walau mufarraqan ai walau kana masyaka fi bulughihi yauman wa lailatan mufarraqan ha farraqan tu khabar kana mahzuf takdirnya walau kana masyaka dan jikalau adalah barang yang syak ia seorang fi bulughihi pada keluar pada sampainya sesuatu itu yauman walailatan mufarraqan berpisah-pisah hak pisah-pisah tu dah al-munfasil tu dulu fi 15 yauman pada 15 nisbah hari yauman tamyiz walau bi alwanin ay walau kharaja addamu bi alwanin ha gitu ah ha, walau kana al walau kana khurujud dami bi alwani walaupun adalah keluar darah itu bermacam-macam darah bermacam-macam warna silap ha walau macam-macam warna sekalipun tapi masih 15 hari 15 malam semua haid macam kita belajar dulu intaha syaikhuna intaha kita ithmit al-ainain ha kita tak pernah jumpa lagi tak ni tak pernah cari lagi kalau ada PDF bagilah kita tak sempat nak bagi. Sekarang ustaz syarah baris berapa? Allah lah lemak. Tu yang kau cari sendiri lah. Kau surat berapa ni? 5. Aduh. Tu pun nak tanya. Aduh. Wa ghalibuhu sittun au sab'un ay wa ghalibu khurujid dam. Ha. Ataupun wa ghalibu zamanil haid. Ha situlah kita ambil aqta wa aqallu zamanil haid tapi ni kita lainlah kasyifatus sajar ni. Wa ghalibuhu wa ghalibu aqalli zamanil haidhi dan bermula ghalib wa ghalibuhu wa ghalibu zamanil haidhi dan bermula ghalib masa keluar haid tu ah ghalibu mubtada hu mudhaf ilaih khabar sittun 6 hari au sab'un 7 hari ha ni ambil mana istiqra Imam Syafi'i minal ayami daripada hari-hari bilayaliha bilayali eh mana dia bilayaliha bilayali al ayam tu ha dengan malam-malamnya sekalilah mana bukan hari saja bukan malam saja bahkan hari-hari serta malam dia ambil kira untuk kirakan 7 atau 6 hari tu ghalib haid macam ghalib umur haid. Ghalib umur haid kata Syekh Ali Subramalisi rahimahullahu taala 20 tahun. Ghalibnya orang keluar haid 20 tahun kata dia. Sekurang-kurangnya 9 tahun. Sebanyak-banyaknya yang kata sebanyak-banyak ni makna tempoh menopause lah. Kalau mazhab Syafi'inya 62 tahun kata Ibn Hajar. Ha. Nah, tapi walaupun umur menopause kalau keluar darah lepas daripada tu khilaf ulama. Imam Bajuri kata menurut pandangan asah menurut dia tidak haid bahkan istihadah. Pandangan mu'tamad dalam tuhfah disebut bahawasanya apa nama tu? Hukum dia haid kalau cukup syarat walaupun lepas daripada umur menopause sekalipun. Minal ayami wa illam tattasilid dima'u. Ha ghayah dia 7 6 hari tu pun walaupun tidak bersambung sama sekali oleh darah-darah itu ad-dima'u fa'il tattasil. Ha, dengan makna pisah-pisah jugalah mufarraqan. Ha, sehari itu hari pertama 10 jam, hari kedua 10 jam, hari ketiga 10 jam, hari keempat 24 jam.